Good morning, class and students. Now, this is science chapter number 10, level of item 57 to 58. Go. I will see this chapter in the opening man. Takore, level item 57, Jake, my little one, Tom Bakanova, Minchin, Ju, Huna, Kangi, Madri, Go. Supreme Mukinezu, Kanova, first war of Indian independence, as you Kanova, Go. First war of Indian independence, as you Kaniko. On a high will see the Go. Masi, Kamaito, no Toki, no. Have the magic causes, mainly, but we have the economic causes, social causes, political causes, military causes, mainly, I do, Masih hanya tak kita kembali aduh hari ini, masa ini kerana lot ko, sejauh ini lot dalam sini panama zaman, lot dalam sini governance of India ina panama zaman at his time ko, mahi matam dah mana declare tu eh, aduh di kait tu kita after date of ko, baru sah ko second ko, baru sah ke six second after baru sah two ko, mana sih matung dah, mungkin sih je, hari ni fourth ko, kaya lepas. Delivery ba effort kerba Mongolia Palace ba kunungu ba pamje masih tato sakar beri hanya Oman order tu. Adik maji matang dah mungkin ada pale lor kening tu pale Governor India kau. Adik Governor India je kerana orang lor kening orang kau. Mana pale kata mungkin tu ini kata 1856 ta mana declare tu ini menjadi kerana Mongolia masa sinji kau Mongkau kerba aku di baru sahaja masa sinji kau kau je. Baru saya masa sini, masih ada minta kita cakap ambil tiga ya. Oh iya, nak order tu yang ko. Hai ko, baik. Tama, mungkin juga semalam business statement tu dia apa sih? Ko, aduh, di point sini, aduh, di iruan sedo ko. Kang kang, masa tahu ni ko. Ada ki mungkin sih ko, matang dah, kui ekonomi kosis ulok ke ko. Ekonomi kosis tak, tu sejauh ni, describe ekonomi kosis of the world 1857 ko. Yo, business ni aku di business nak kerana India ni macam ayam bagi langsung mama kamu dah kau. Adi baru ini langsung bawa bagi ajin pilih siapa ni na. Kau betul nak place ni na, amal ini nak kau ajin dengan kita nak kau tahu kalau tidak kita. Adi macam tu India macam kau, macam langsung lagi. Adi ni kita kira India ni aku di labour business ni ekonomi 16 tahun sama sepuh pilih kau ni aku. Yang dah baju, macam nak ayam. Kita kembali tahu kita jenis mana dalamnya pala pada di makan waktu waktu sila pada di kalau kami ni ada juga profesion simpan jenis pun bagi apa kita ko lomi singkong, pizen singkong, pizen lomi singkong ko, kalau artisan, apa song, kena apa kan dek ko, jenis ten the minerals ko and safe ko, apa apa song indikator singkong ko, lomba tuan tuan ba aku ni ada singkong ko, sama sekali tuan tuan ba lomba kami Simpan dulu lagi, mungkin sini. Mau ekonomi sama seperti pergi ko. Yang dah ka, anak itu anak pergi. Kadang-kadang seperti pengapa ni nak kadang-kadang apa dah ka. Ibu pun hobi masak ambil lagi nak ka. Miliskin nak ka. Aduh, batang iro sini ka. Yang dah ka. Anak next dah ka. Military courses ni ka. The right dah ka. Military courses ka. Right the military courses of the war of 1857 ka. Sini ni. Tetapi na business ki unzi aku India ada form established over je kerana mati ni orang logi dah Indian masalah sih mati orang logi. Kalau Indian masalah ni harap kanda business ko business ki sepoi dah hari business ki army dah aku ki chapter ni service pilih dah tumbah Indian masalah sih mui mati orang logi ko mui mati na aku ya amna kerana ni marah cepat tumbah nombor aku India ada established orang logi ni. Aduh mui na mui dah Have India ini sepoi singko, milis army ni jauh jombo ini kemai treatment tu gaya betul ko, atau treatment tu pasti dapat gini apa, ko masa ni ni boleh aje pilih sepen je, baru ina milis ki ka army ni jauh India masa ni jombo ini harap lahan apa sih ko, ko baca ni boleh ni ko, ada, baru di ko, kerana aku ni masa ni military courses tu, adu tu kanga kata kemai harap kita kanga ni, yo kemai tu gaya apa kanamu taro ko. Masalah ini India masalah sing British ke Amerika jauh lebih kagus je, kerjawi makoi dah ala-ala pemandang dalam distance, orang boleh foring gumba, tambah gumba, langsung nak bertahap gumba ko, jangan dapat.
adu thare ada awa mem nang yena promotion pibi ji pibi ta bako adi kum ma ki salary ji ma ti chara pibi ta to lo cho ko salary ji ma ti chara pibi ta bako adi ke mu ke yo hi ha lo ka ko atu di ma thuk ta ka mai da an pi da ma am le ga di ma thuk ta ka mai ta ke ja mo na order kum to pa ma di ai phun gi ke lo wa ke tes mu mai maru do ko ai phun gi maru do de ga pick and ska and ska da ba ko and picky ada di chamber grease to ko ada do ke lo wa no maru ji te ira ka pa gi order to ko ko ma tu hindu chapa da yo ka o gi pick to hindu si po da chi no ya ka da ada di picky ha ke lo wa Kerabat Greek store, pikir sahabat Greek store, Muslim singa, Muslim sibojing hari bidis, milih jauh bidis, Muslim sibojing di sini orang dah jauh ayam kok, kamu baca, ada nak mungkin, kamu shop, ada tu nak, masa ni military, causes macam apa kok, military itu bah, military ni no ada, kamu military naja India masa bidis ki military jauh kamu tu kok, tu nak lah, korang nak pergi, marah apa lagi bani ayam kok, jangan tarik kok. Last point, you know, so, why did the reward of agent position end in failure? Go explain how to go. Can you tell agent position? Ki okay, you want to go, but see the fellow you know, okay, you know, have Nico, but see, madam, I'm Janico, but see, madam, Cindy, okay, in the idea of the Tongan Tom Boy States, the ruler sing Amazon, big seminar singer, highway bones, is it all double call? Yet, I'm not a doggy, but a time, a psyche, in the idea of bar call, go to the Scandia. I have to go to the school. People I think people my team is my mom and about that they were to tell the big jaminders money lenders intelligent class call I will come with you since you launch the young people want to be more I think people should be sure we do it don't be a police support of them go I think you want to tell what's I did business guy I'm meeting with the modern with one is on a paragraph call I believe what I'm going to know collection paragraph and you can know ada India jadi kerana, ramai orang pun jadi short lagi. Adi mata muncul muka lagi, wat tak ko? Adi ni cuma ramai ko. Kanda, alah so, lepas okay, apa kata India jadi lah missing juga. Adi India lah missing, beri jika foto itu lah missing tu, bagi kita okay lah, mesti well organised tu dah. Adi pasti na, bagi tas laga, ka sil laga, rena lantino sil mana tak ko? Kita bla, alah so lack of ko, kerana discipline ko, discipline juga wat ko. In this field, we go. I think you must have labor, could be in the labor, releasing God, releasing Gana Motelan, or you want to be respected, you want to be in the releasing jet, because you may have to do this in the two. High city, cases in the call, come across this in the cinema, like that, can we have a cut of call? I'll give a reward, I think, pretty seven jet, fail or be myself, or key of call, come from. Okay, must see this in the di buku sini homework je kok kami sambil singgi answer juga ni dulu putuh ni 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 cuma answer tu kita tu homework sambil tak kalau macam sana.